saya rasa paling ketara saya boleh nampak lepas saya join tu adalah time management saya. Assalamualaikum semua. Saya Farah Diana, director untuk Crafty Decor. So kami menjalankan bisnes artificial flower arrangement dan juga gift hamper. Bisnes ni actually a family business lah yang saya warisi dari mak mertua saya. Sekarang ni bisnes ni dah about more than 10 years lah bisnes ni. Bila dah lama-lama macam around tu je bisnes ni kan. Kita dah macam-macam planning kan nak buat macam kita tarik orang untuk datang. Orang tengok cantik, so orang nak datang tengok. Tetapi bila start PKP macam kita tak boleh beroperasi kan, especially ialah bunga bukan essential service kan. So macam memang tak boleh. So masa awal tu agak down sebab kita macam dah spend untuk buat tempat ni elok-elok untuk orang datang apa semua. So memang stress, rasa macam sebab kita dah buat stock banyak-banyak. Lepas tu macam rasa macam tak nak buat dah. Macam nak stop je. Macam tu. So kita kena berkongsi and duduk dalam a good circle. Kalau kita betul? Punya circle tu happy, positif, dia akan berjangkit kepada kita juga. Tapi kalau circle kita sebaliknya, menjatuhkan, dia akan efek kepada kita juga. At least kita tulis apa yang kita nak buat, apa yang kita ingin capai. Contohnya benda ni semua saya belajar dalam vision board Dr. Azura lah. So bila saya join kelas tu, sebab sebelum ni saya jenis yang macam kalau saya nak buat sesuatu tu, saya akan fikir dalam kepala je. Habis kat situ je lah sebab saya lupa lepas tu. Bila saya join kelas vision board Dr. Azura ni, saya macam baru saya terfikir macam oh betul, maknanya macam bila kita ada sesuatu planning ni, bila kita tulis benda tu, so kita boleh visionkan benda tu. Apa antara impact yang Ara rasa dapat selepas masuk kelas vision board? Terfikir-fikir tau, sebab kelas ni daripada pagi sampai petang. So saya rasa macam boleh ke nak stay macam lama je nak kena mengadap laptop kan. Tapi bila saya dah join tu, macam tak cukup pula timing tu, macam nak suruh Dr. Azura lebihkan lagi time tu kan. Sebab antara impact yang saya rasa paling ketara saya boleh nampak lepas saya join tu adalah time management saya. Kadang-kadang kita bila kita tak uruskan dengan betul tu kan, terlebih ke sini sangat lah, terkurang dekat sini lah, so dia jadi macam tak organize. So lepas saya join kelas tu, saya terus try buat, saya tulis apa yang saya nak buat untuk the next day tu, the whole next day tu. Saya rasa macam that whole day tu hari saya macam tenang sangat, terurus je semua. Sebab saya, kita ikut, bila kita tulis tu kita ikut kan. Kita boleh cari guru untuk kalau kita berbisnes, mungkin guru yang mentor lah yang boleh membantu kita untuk kalau macam baru nak start ke, organisekan balik benda tu. Memang akan ada peluang tu untuk kalau kita communication yang betul akan buatkan semua benda jadi okey. Register sekarang kalau tak rugi. Bagi saya lah, vision board holistic seminar ni memang sangat berbaloi. Kita bukan saja dapat perkongsian tentang nak buat vision board yang bentuk macam materialistik semata-mata lah. Dr. Azura memang banyak bagi perkongsian dalam bentuk rohani yang akan membuka mata kita untuk jadikan kita lebih bersyukur dengan segala nikmat yang Allah beri kat kita. Memang best lah. InsyaAllah saya sendiri definitely akan join lagi sekali kelas untuk refresh balik ilmu vision board ni, sebab saya yakin ilmu ni macam kalau banyak mana pun kita ulang benda tu, kita takkan rugi sebab mesti ada je benda baru yang kita discover. Dan jangan lupa join kelas vision board.